Locus. Berdasarkan buku nota format muka surat 11, ada empat jenis berkait dengan jalan kebahagiaan dan bulatan. Eh, uh, sebenarnya bukan bahagia tetapi bahagia senang ingat jalan kebahagiaan ketika tawa seperti tawaf orang Islam di Kaabah bagaimana mengenal pasti soalan sebelum itu download bahan dekat Telegram cikgu Hasan de yotoyober bentuk pertama garisan soalan akan kata lokus bergerak dengan keadaan jaraknya sama dari garisan so garisan dekat sini kita akan melukis seperti jalan raya jalan raya mesti ada garisan di sebelah atas dan bawah kenapa pula barulah ada laluan pergi dan balik ada setengah soalan minta kita gunakan jangka lukis. Maka soalan mesti cakap jaraknya 2 cm daripada garisan AB. Ini boleh dicapai dengan menjarakkan jangka lukis kita, cancel 2 cm dan cocok titik A, buat satu bulatan 2 cm. dekat titik B, 2 cm tersebut. Maka puncaknya, puncak-puncak kita sambungkan, buat garisan lurus. Dekat bawah ni pun puncak-puncaknya buat garisan lurus. Dapatlah bentuk seperti jalan raya. Jalan pergi dan jalan balik. Bentuk seterusnya melibatkan dua garisan. Kata kunci lokus bergerak dengan keadaan jaraknya sama dari garisan AB dan garisan DC. Dua garisan ini kita punya lokus akan membelah di tengah-tengah. Kelihatan seperti jalan raya jalan pergi jalan balik. Ah, pernah tak ingat masa dekat sekolah rendah kita pernah lukis sesuatu seperti ini. Padam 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 pad jalan menuju ke matahari. Itulah lukis. Tetapi bagaimanakah cara melukis dengan menggunakan jangka lukis? Dengan menggunakan jangka lukis, kita ada belah pensel dan bahagian yang tajam. Yang tajam kita cocok. Cocok titik A dan buat hayunan. Cocok titik C, buat hayunan dengan jarak yang sama. Cocok titik B, hayunan. Cocok titik D, hayunan. Maka gunakan pembaris dan sambungkan dua titik tersebut. Lebih kurang macam tu. Sambung bentuk ketiga. Dua titik. Dua titik akan menghasilkan simbol bahagi. Seperti kalimat bahagia kata kunci locus y bergerak dengan keadaan jaraknya sama dari titik A dan titik B A B A B A B A B A B A B A B A Y A B A B A B lain, A B A B A ada. Jadi kita boleh abaikan y. Abaikan y. Dapat dua titik A dan B. Jelas merujuk kepada dua titik. Andai kata kita perlu guna jangka lukis. Bagaimanakah caranya? Lagi sekali, bahagian pensel dan bahagian tajam untuk dicocok. Kita cocok titik A. Hayun Cocok titik B Hayun Hayunan juga dibuat di sebelah kiri Hayun Cocok titik A balik semula Hayun Hayunan ini sebenarnya menghasilkan bulatan Sebagai contoh Apabila dicocok titik A Bulatan besar kelihatan seperti berikut Tuh. Cocok titik B, bulatan besar kelihatan seperti berikut. Dua garisan ini pertemuannya dekat tengah-tengah. Nampak tu? Sambungkan. Dapatlah simbol macam bahagi. Tetapi jarang kita buat bulatan penuh. Selalunya kita hanya buat sekerat. Jadi kelihatan macam ni. X sebelah kanan, X sebelah kiri. Caranya tetap sama. Sambungkan. Dapatlah simbol bahagia. Yeah. Bentuk lain dalam soalan diboleh bagi persamaan. Perhatikan bahawa huruf y tak wujud pun dalam soalan yang asal. Jadi ia boleh dipadam. Dengan itu, kita dapat dua titik sahaja, A dan B. Jelas dua titik bentuk terakhir. melibatkan satu titik. Ia akan menghasilkan bulatan seperti sedang tawaf kata kunci dalam soalan. Lokus x bergerak dengan keadaan jaraknya 2 cm dari titik A. Perasan, titik A satu titik sahaja, Lokusnya bulatan. Bagaimana untuk membentuknya dengan jangka lukis? Bahagian jangka lukis tu kita akan cocok bahagian tajam dekat kucu A dengan ukuran 2 cm gunakan pembaris 2 cm check kita akan cocok titik A dan buat tu seperti itu. Adapun soalan boleh bagi bentuk lain iaitu persamaan. Perasan tak dia ada X kat sini sedangkan dalam soalan asal tak ada X. Abaikan. Tetapi dekat sebelah kanan ada BA. Sebenarnya B adalah rujukan titik lain. Titik B yang digunakan untuk mengukur jarak. Sebagai contoh, 2 cm. Kalau soalan bagi titik B, dia tak akan tunjuk jaraknya. Kalau soalan tak ada titik B, maka dia akan maklumkan jaraknya. Biasanya macam tu. Jom tengok bentuk soalan peperiksaan. Raja 4 pada ruang jawapan menunjukkan sebuah hexagon kata A, B, C, D, E, F A, B, C, D, E, F W ialah titik bergerak Patutlah tak ada W sebab dia bergerak Dengan keadaan jaraknya sentiasa sama dari garis BCFE. Hmm. Ha, perasan tak? Dia cakap garisan BC dan juga FE, dua garisan. Garisan BC dekat sini. Garisan FE dekat sini. Ingat dua garisan membentuk lokus apa? Jalan raya. Mesti ada garisan dekat tengah-tengah supaya ada jalan untuk pergi dan balik. Jadi dalam soalan ini, jalan raya yang patut dibuat dengan dua garisan ini ialah di tengah-tengah. Ambil pembaris tu. Edit. Sambungkan. Jangan lupa labelkan W. Seterusnya, manakala V ialah titik bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 2 cm dari D. Satu titik. Satu titik membentuk bulatan. Ambil jangka lukis ukur 2 cm. Dalam soalan dia ada bagi tahu bahawa panjang ni adalah 2 cm. Titik D berada dekat sini. Jadi kita akan cocok titik D dan buat pusingan. Dipenselkan titik E dan lakukan bulatan penuh. Perlu hati-hati kawan-kawan. Kalau soalan tu kata lokus bergerak di dalam hexagon maka kita tidak boleh lukiskan di bahagian luar heptagon. Kena padam. Okey? Dalam soalan ni, dia tak cakap jadi kita boleh lukis kat luar. Labelkan locus V. Soalan terakhir, tandakan persilangan locus W. Mana W? Ni. Dan juga locus V. Yang ni. Dengan simbol pangkah bulat. Persilangan wujud dekat titik ini. Maka kita buat satu bulatan. Automatik dia akan bentuk bulatan pangkah. Seperti berikut. Tada, sama tak? Sama kan? Ha, siap. Alhamdulillah. Soalan di sebelahnya dalam PDF tu cuba buat dan hantar dekat cikgu. Untuk disemakkan, terima kasih.